kerja. Oh, masuk lah. Dia mati, kurang ajar. Sekejap kok. Udah ada kawannya. Oke, bom dulu. Nah, auto meninggal dah bah. Sedikit lagi aku mati. Nah, kawan. Dah ada lagi. Ambil barang-barang. Minum. Tabak nyawa. Anjir musuh kayak kerajaan ni. Try ba ni kan jadi pro player solo versus squad dapat kayak enggak? Jalan dulu. Santai. Ku selalu ada kereta. Langgar ya. Mati kau. Nah, astaga. Turun. Sedikit mati. Nembak lu kau sekejap. Menimbak lagi kau sekejap. Sekarang kau. Kenapa? Lari dulu noob lah. Risau aku solo bisa squad na kawan. Jalan lo. Bah subscribe kamu. Free saja bah subscribe. Support lo. Road ke 1K ni. Bukan mengacau. Nah. Ada jobot ah. Ini kacau ini. Punya kereta apa? Kok nak kawanmu. Salah kereta, salah timbak lagi. Kajab kau. Kawan dan ada berdiskusian. Nah kau. Tak harus ku antar ke lobby. Minta maaf saya baru kau tahu. Sekarang L na mula. Mani. Hanjap ko. Minum aing loko. Paus ba? Panat ko sa lucer. Mandukurita lang. Melanggar kamu lagi. Oh, tu na ko. Hati ko na. Apa lagi? Sadap lah bah. 4 baru kill ka lagi juga. Buruk. Mati. M16 lagi. Pistol paling nakuat sa Malaysia. Lagi di bawah ni. Kawan mo apa kali barangnya. Mati ko. Cek dulu sekejap. Ada info. Pahan ko tukaran ya. Ani. Bizon lah tukar. Jalan. Buang dulu apa yang patut satu. Jalan dong mengejar musuh lah tadi. Oke. Iya tadi. Jalan dulu. Lain tadi oke sekejap. Payah juga. Ini lagi mobile sekarang ni masalah. Lek habis. Paksa Selcom jual lah yang paling berjasa untuk sampai ke sini. Oh, punya kereta. Turun balik. Itu naik di atas. Mati. Tunggu sekejap. Tapok waktu ni. Kira-kira kelihatan gini ya. Macam indah. Itu nak kepalanya menjangol. Bah. Astaga, tunggu kok. Mana tu ya? Dapat kita ke belakang lu. Pusing. Unjar lu ya. Berapa orang kali? 4 orang karau tak? Jangan. Nah, mati kau kenok. Reload. Sabar, mana kawanmu. Tu nak kawannya mati kau. Ini ke? Nah kau. Habis peluru lagi. Bye. Selamat datang ke lobby.
Banyak pelurunya orang ini. Mantap. Mana tuh kotak tadi tuh? Kawannya punya. Oh ini nah, belum mati pula. Astaga kawan ini. Nah ke lobby tuh ya. Jalan dulu tadi. Oke, jalan. Oke. Jauh. Jalan dulu. Wih. Jalan dulu. Apa kerjaan itu bakar ya, ada orang cacing. Nah, cacing otomatis. Itulah kau. Cacing pun pakai baju putih. Sudah, dia kedapatan. Apa tadi tunjuk? Nah, ke lobby. Wih, ada kawannya, orang ajar. Sekejap kok. DP. Relax. Bawa dulu minum aing. Aus bani. Minum dulu sekejap berobat. Mati. Nyaman nunggang kepala lagi minum. Ini deh. Macam mana ni ya? Malar juga habis dia ni. Main shoot saja ke apa? Sekejap kok. Macam mana? Dah terdapat sniper wah. Try lo jalan. Ini pusingnya di sana tuh ya, di rumah-rumah tuh. Kok. Mana ya? Nah, iya tuh nah. Ada step di atas ni. Alah, ada bom masuk jadilah sekadar menakutkan. Jangan lari wang, bom masuk ni. Mati kau perah. Paning. Dah lihat. Nah, auto rabun. Sekejap kau. Oke, bagi dulu smoke. Standby, tunggu dulu WhatsApp. Oke, takkan dia. Jarak hampir ni. Bila jarak hampir, WhatsApp hilang. Jadi kita senang melihat musuh. Nampak. Ini untuk kamu lah. Mana tahu kamu dah tahu kan? Aku yang beritahu. Reload dulu sekejap. Tabak nyawa. Buang lop yang lepas tu tadi. Tabak nyawa lah. Ini dah. Cek dulu ada kerangkaunya. Tu nak di atas bom mati kau. Sekejap dah bawa scoop bah. Payah cuy. Scoop 3, scoop 6 dah aku campin pakai kan scoop 6. Mana kan? Tu ni. Allah. Sudah dia akan antar ke lobby. Aku ke lobby. Oke.